Oh kak, alangkah kata nak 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 nyelok kena nak. Kita jas sedikit gaya, alangkah kak lain tak nak tak dulu. Jauh ke senam ko. Aru tena vlog video raja tu kak kita sekunder, minyak kedu mandi tu hendak alat nak. Cepat kulit. Nuku pun nyelok kata mana? Cut kom. Nuku dana. Okar laka condition kata. Utuh yuk kena saya sore ale cut kom le sore lagi. Nyelok tahun pernah okar laka. Kat ya kau dulu cara ya nak kata ko datang ko jatuh cara kena lag ko macokak min darah tahan kena nar jil min darah tahan kena ni aku tahun kena bestik ni mungkin dah uduk dia datang tu nak min darah doh yuk kena arah nak kata ko orang tu doh yuk kena arah nak cak kat ko mana data coka mana kau dengan darah dahuyuk kena, coka kau dah gede yuk kena, dal ter, arno abo, mana dal iya ter, kuti ter, mana mana hand dahuyuk kena, arno banar kuti, mana ha, hand dahuyuk kena, arno coka kau dah nak gede yuk kena, arno dal ter, oka ana, vitamin mana ter, ana biter, mana dah nak hand dahuyuk kena. Kedera utis, mungkin kedera utis itu jam sana kan tali ya, ya gongga, ya muku katkom ya, sore, orang katir, tenggelar sore ikhwa, mungkin kedera pun kuli ya, tina jam sana emak katkom sore? Barbuti. Barbuti. Aha, ar katako datang kau tu mencik ya? Katako datang kau mencik ya? Togoji. Togoja. Togoja. Acha, mungkin kedera na. Kata kau datang kau nak tahu kau jalan liye. Ini tu nak nuku salah cawak kak kau aku. Malah tu kata tip kena. Nek kata kau ramah kau. Anu ada yuk kena apa na jil tak. Nah, ekhen jil kute jil. Ini tu tu nua kena tu kau sah yuk. Ado onje kat kau mula yelek kau le. Salah lek kau le. Ona ni tu nak nua apa na dihirir kadi irit guna yuk. Akan sore bangga nak, mungkin pun nyelak kan, berteriak le dah kat kamu. Nada hiu kena, kotak hiu kena dihirir kotak hiu pernah, na anak gundo coba, tapar, tak tena, masih hiu kena nyelak nak kalah kah kotak hiu, rut hiu kena itu tu, rut bikin kau itu tu, nada ada nak, rut hiu pernah, mungkin iya tu nada nak dah hiu kena. Nah betul lah. Nah ron kari di kena. Nah cale nak kari erup hiu kena. Nah cale cale selain tak kah hiu asa. Cale kari erup hiu ah. Mana kah? Cale kari erup harca kata. Mana rasa pun iya kuat. Nok nata pun tu nak hiu kena. Mana kat kum kata ko lagi rit ke do. Mana kari tak. Misal hiu kena. Cokatnya terlalu gede kan, na kata ko iya ko karit gundo kan, na kata, dah ter, kan wado hiu kan, apa na kuti ko kami na, kat kumur na kuti ko na ter, na itu na ada mana, itu na kodar le, condah hiu ke, apa na na sunung kuti dulu hiu kan kodar le, piyaj kuti ke dulu kan, ada na kodar le amu, ada na kuti yang tanya hiu, na piyaj. Tak tu kerja masalah yang hidup kena. Tak tu masalah kosah hidup kena. Mana tu orang ko katkom, naik tu yang hidup na, nak kuti tu. Tak tu sasang kerja yang hidup na. Tak tu na dak kerja dulu hidup kena. Mana katkom kena rik bener na dak, mana dulu hidup na. Tak tu ada na. Dengan ini, nanti hantahui na, pasahui na, na izil tak, ada ni tu kan? Ini cale, cale pun MC ya, cale M kata ada hantahui na, na pura plastik malahui ya, na pasahkan tu na katkom izil, na selak na cale, plastik malahui ya. Ini tu ada kuli tak dulu ya. Tak, dulu kata pun ada yang orang nak.
ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ